Masih lagi di Nona 6 November, sempat berada di daerah Nerangkah 6 km dari puncak Merapi. Menemani seorang aktivis, Farhana Sulaiman. Salam Aidil Adha, bertemu lagi dalam Istimewa Nona 6 November. Selepas menjelajah bumi Yogyakarta, saya dan kru Nona sempat meraihkan Hari Raya Aidil Adha bersama sukarelawan dan usahawan Kelly. Pepatah ada menyebut, berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Atas dasar semangat muhibah, sebuah syarikat kesihatan yang ditubuhkan anak tempatan aktif menghulurkan bantuan kemanusiaan. Ianya tidak terhad buat mereka yang bermastautin di dalam negara sahaja, malah aktiviti tanggungjawab sosial ini turut merangkumi perencanaan di luar negara. Farhana Sulaiman, 29 tahun, antara warga kerja yang meneruskan aspirasi dalam membantu mereka yang memerlukan. Bagi graduan Universiti Islam Antarabangsa dalam jurusan Sains Kemanusiaan, aktiviti seumpama ini begitu dekat di hati dan telah menjadi agenda pribadinya. Demi menyokong pelbagai aktiviti amal kebajikan, usaha yang digerakkan turut mendapat sokongan setiap kaki tangan. Management dan juga leader kami iaitu para distributor turun ke padang untuk melihat keadaan masyarakat di sekeliling. Jadi orang kata tu kalau sesekali kita sudah berada di atas, pandanglah ke bawah. Jadi kami merasakan ini adalah peluang terbaik untuk kami untuk berbakti semula kepada masyarakat. Rata-rata dahulu pengedar kita dahulu orang-orang biasa dan sekarang ni mereka adalah orang-orang yang luar biasa. Boleh dikatakan dalam keadaan ekonomi yang amat menyenangkan. Dan kesempatan ini kami melihat daripada sudut yang lain dapat membantu menjadi saluran berkah kepada mereka yang memerlukan. Ditubuhkan 11 tahun lalu, kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafah Integrasi Al-Insaniyah di program perumahan rakyat termiskin PPRT Lembah Subang, Taman Putra Damai Selangor menjadi lokasi kunjungan. Sebagai salah satu aktiviti CSR kami mempunyai sebuah panti asuhan di Yogyakarta, Indonesia. Di sana keadaan aktiviti CSR kami lebih teratur kerana mempunyai sokongan yang padu daripada pihak management, daripada leader, distributor dan juga orang setempat di sana. Sekarang kita berada di Sekolah Kafah Al-Insaniyah PPRT Lembah Subang. Jadi kalau kita lihat keadaan sekolah ni agak daif dan rata-rata leader kita yang turun pada hari ini merasa tersentuh hati. Sebab sentiasa kita ingin maju ke hadapan, kita tidak mahu ada yang lain juga tertinggal di belakang. Bagi Guru Besar Ustazah Siti Hawa Sharif membantu membawa rombongan amal ini ke kediaman Hamzi Ma'ruf yang 3 tahun mengalami komplikasi buah pinggang menjadi momen yang dinanti-nantikan. Mendekati kekuatan jiwa seorang isteri, Suria Hanim, dia turut membantu suami menjaja di kawasan rumah bagi menampung kehidupan bersama 8 cahaya mata.
Biarpun cuaca tidak menyebelahi misi yang dijalankan, namun ianya tidak sesekali mematahkan semangat para sukarelawan ini untuk berkunjung ke rumah seorang lagi penduduk. Nuraini Shihi, ibu tunggal kepada seorang cahaya mata ini, bukan sahaja menghidap obesiti, kecil manis, darah tinggi dan penyakit jantung, malah lebih menyedihkan, baru-baru ini dia telah disahkan doktor menghidap masalah saraf. Biarpun seketika, namun kunjungan daripada para sukarelawan ini begitu bererti buat Nuraini. Kota Yogyakarta, Indonesia menjadi lokasi seterusnya buat kembara sukarelawan tempatan bagi meninjau aktiviti kemanusiaan yang menjadi jambatan muafakat buat dua negara. Dibina pada 1758, Pasar Bering Harjo antara destinasi tumpuan umum dari dalam dan luar negara bagi mendapatkan pelbagai keperluan seharian, termasuk daripada hasil tanaman hinggalah persalinan batik. Bapak, apa khabar? Baik, ya, sihat. Bapak namanya siapa? Hah? Tukigal. Umur bapak berapa? 73. Oh, tapi masih kuat ya? Mau bawa beca? Alhamdulillah. Oh. Dah berapa tahun dah bapak bawa beca? Dah sejak 63. Sejak tahun 63? Ya. Wah, lama. 33 tahun lebih. 33 tahun lebih ya. Bapak aslinya dari Yogyakarta. Dari Bantul. Oh, okey. Bantul Jogja juga. Jogja Jogja. juga ya. Bapak satu hari penghasilan berapa? Rata-rata ya 20 ribuan. Ya, maknanya satu hari dapat 20 ribu rupiah. 20 ribu lebih kurang sekitar RM7 Malaysia. RM7 Malaysia satu hari. Jadi kalau per bulan tu penghasilan bapak berapa? Ya, itulah kalau kita tidak ada liburan ya nggak ada 1 juta Pak ya. Ya nggak ada. Di bawah 1 juta. Berapa? 500 ribu? Anak berapa Pak? 500? 700? Bapak ada anak berapa orang? Anak saya 4. Semua sudah besar-besar? Anu sudah berkeluarga semua. Oh, dah berkeluarga. Ya. Ada beras dan gula. Beras dan gula. Gula. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok. Ya, terima kasih. Memulakan rutin seawal 8 pagi sehinggalah ke 5 petang dengan kudrat yang kini mencecah ke angka 73 tahun, warga tempatan ini masih lagi berdaya menggerakkan becanya demi mencari sesuap rezeki. Okey, seterusnya kita akan berjumpa dengan seorang pakcik ini yang membawa kereta kuda. Kalau di sini kereta kuda kita panggil andong. Andong. Ya. Assalamualaikum Bapak. Aduh, gimana kabarnya? Assalamualaikum, Ini teman saya. Bapak namanya siapa? Hah? Pak Pujo Mudiono. Biasanya kalau keluar dari rumah Ya, mau membawa andong ni keluar Ya. kerja jam berapa? jam 8, Jam 8 pagi. Jadi pulangnya jam berapa? jam 3. Jam 3. Sehari penghasilan Bapak berapa di sini? Oh, enggak tahu. Enggak tahu. Ya, 20. 20. Sehari. Ya. 20. Jadi kalau sebulan penghasilannya berapa? Kira-kira? Kurang Ya, lebih lah. Enggak tahu. Enggak tentu. 1 juta. Oh, enggak ada. 500 ribu. Enggak ada. Tapi hari-hari pasti sibuk ya? Ya, itu. Bagi Pak Pucho Mudiono, 80 tahun, kereta kuda atau dikenali sebagai andong tradisional ini begitu besar jasanya dan menjadi satu-satunya punca pendapatan baginya sejak 62 tahun lalu. Masih lagi bersama Nona dan saya kini berada di sekitar kawasan Beringharjo, Yogyakarta. Dan saya rasa cukup berbesar hati kerana dapat bersama dengan sukarelawan Keling untuk memberi sumbangan sempena Hari Raya Aidil Adha ataupun lebih dikenali sebagai Hari Raya Korban di Yogyakarta. Dan saya kini bersama dengan Pak Pujo. Ya, Pak Pujo, yang berusia 82 tahun tapi masih lagi membanting tulang untuk mencari rezeki dengan membawa andong ataupun kereta kuda. Yuk Pak. Ya.
Yuk, kita jalan Pak ya. Ya Bapak, ini untuk hari raya korban ya. Ya, Sumbangan berupa bungkusan beras dan gula diterima dengan tangan terbuka serta penuh kesyukuran. Ia sekurang-kurangnya menjadi pengalas perut buat dia sekeluarga. Ya, kalau ada Sebelumnya pekerjaannya apa? 10,000. Kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat. Saudara, purata pendapatan penari beca dan kereta kuda kurang daripada RM200 sebulan. Bayangkan dengan pendapatan yang sebegitu, mereka harus menampung seluruh keluarga. Jadi kami berharap sumbangan kami yang tidak seberapa ini dapat membantu mereka. Nantikan bersama Mangsa Letusan Merapi. Nona Istimewa Adul Adha 6 November. Hampir setahun berlaku. Tragedi kesan Gunung Merapi masih jelas kelihatan di perkampungan yang menjadi laluan lavanya di sini. Kami juga sempat menyaksikan dengan lebih dekat kesan kemusnahan amukan Merapi di Desa Argu Mulyo, Cangkeringan, terletak kira-kira sejam perjalanan dari kota Yogyakarta. Walaupun setelah hampir setahun saya dapat kemari, saya agak terperanjat dengan keadaan di sini. Sebab masih lagi belum dibaik pulih. Bagaimana pula dengan Farah pada pertama kali Farah kemari? Okey, pada pertama kali saya kemari, bukanlah sesudah kejadian berlaku a few months after that. Masih lagi sebenarnya bantuan yang sampai ke sini tidak menyeluruh. Okey. Kita boleh lihat pada waktu tu bantuan yang sampai walaupun sudah diberi tapi lambat. Jadi rata-rata korban letusan Gunung Merapi ini mereka bertempat di rumah perlindungan, berasak-asak dengan pandangan yang tiada harapan, suram. Kerana harta benda kampung halaman dan juga orang tersayang banyak yang terkorban. Saya juga difahamkan yang ledakan Merapi tahun 2010 bukan pertama kali. Sebelum itu pada 2006 juga pernah berlaku. Jadi bezanya hanya 4 tahun. 4 tahun untuk memula semula kehidupan, lepas tu jadi semula. Saya pasti ramai antara mereka yang mungkin belum sempat lagi untuk memulakan kehidupan dengan sepenuhnya lagi. Okey, pada pandangan saya, bangsa Indonesia ni adalah sebenarnya bangsa yang kuat dan cekal. Ya? Walaupun sudah beberapa kali ditimpa bencana, tapi mereka masih kuat untuk meneruskan kehidupan. Walaupun mereka kuat untuk meneruskan kehidupan, ada juga yang kecundang. Jadi bagi saya rasa di situ ada satu keperluan kita untuk to reach out for them, for those who need us. Okay. Terutamanya kepada kanak-kanak dan juga wanita. Walaupun memang setiap kali ada bencana yang berlaku, pasti ada bantuan yang sampai. Tetapi bantuan yang sampai itu tidak menyeluruh. Letusan Merapi pada 27 Oktober tahun lalu telah mengorbankan seramai lebih 200 nyawa dan memaksa lebih 300,000 penduduk setempat berpindah ke lokasi selamat. Kami berkesempatan bertemu seorang penduduk asal kampung tersebut. Apa khabar, Pak? Namanya siapa? Mujiarjo. Oh, saya Farah ya. Kita dari Keling. Ya. Kabar dia, Wak? Waras? Mujiarjo. Ayo kita lihat-lihat rumah di sini. Bapak, rumahnya ada? Rumah saya habis Habis? Neng di rumahnya? di sana. Oh. Di dekat sini.
Di belakang ya? Ini rumah sopo, Pak? Kenal nggak? Rumahnya kakak saya. Oh, rumah kakaknya. Kakeknya Eneng? Ada di sana. Oh. Bagaimana Bapak tahu ada Merapinya udah meletup? Maksudnya, Siapa? Ada orang jerit kah? Sudah lari kah? Bagaimana? sebelum lari. Ha. Sebelum lari saya kan ada regucuk hutan. Saya lari. Kerungu itu gunungnya, Kerungu. Gunungnya meletup, Lari. langsung lari. Lari hanya badan saja. Enggak ada barang apa-apa. Badannya enggak saling apa-apa ada di rumah. Anak-anaknya di mana? Rumah anak saya. Anak-anaknya di mana Ya. waktu kejadian? Saya lari dengan anak saya. Istrinya? Eneng? Ada. Ada sekali. Ada. Sudah berapa lama tinggal di sini? Tinggal di sini. Nah, Ya, masih 1 tahun. 1 tahun? Di shelter. Siapa? Tak, Tak. di rumah. Di rumah itu. Rumah Bapak sana itu yang sebelum Gunung Merapi itu. Berapa lama udah ada di sini? Rumah yang telah Ada di musnah. sini. Iya. Anak, ya asli dia. Oh, Bapak dilahirkan di sini? Iya. Umur Bapak berapa? Umur saya 60. 60-an ya. Biarpun keseluruhan struktur kediaman keluarga Mujiarjo Sumadi 60 tahun musnah di London lahar panas, namun dia bersyukur kerana isteri dan 3 anaknya terselamat daripada bencana itu. Setahun berlalu, namun Mujiarjo masih menghitung hari agar dapat bangkit dan kembali memulakan kehidupan baru demi insan tersayang. Nawis yang akan berhenti. Yang terkorban semasa Waktu itu bagaimana? Sayang tak? Sayang tak rumah yang telah musnah per bulan? Kami turut sempat berkunjung ke desa Kinarejo yang terletak hanya 5 km dari lereng gunung berapi yang masih lagi aktif ini. lava dingin macam mana pula? Lava dingin ni yang di area sini biasanya. Oh, apa bezanya lava panas dengan lava dingin? Okey. Dan dipahamkan juga semasa di atas puncaknya kepanasannya ialah dalam 800 darjah Celsius. Dan bila lava turun, kelajuannya dalam 300. Dan bila sampai di bawah, kepanasannya ialah 600 darjah Celsius. Gerai diperbuat daripada bulu ini menjadi tempat berlindung buat anak sulung arwah Mbah Marijan yang dikatakan sebagai juru kunci Gunung Merapi. Gimana kabarnya? Baik. Kabar Ibu? Maras? Ya, sehat. Bu. Ya. Bu. Ya. Boleh. Hadikan sikit. Dulu juru kuncinya Mbah Marijan ya. Ya, Sekarang Eneng lagi siapa gantinya? ada saya yang nomor 3 namanya AC Ono. Oh, Neng di. Sekarang ya masih ada di shelter karena belum punya rumah semua. Jadi semuanya masih nempatin rumah penghunian sementara di shelter. Jadi kalau macam Mbah Marijan arwah, Ya, dia tak sempat keluar ke macam mana? ya kalau Mbah Marijan itu kan tanggung jawab sama tugasnya. Jadi tanggung jawab pada tugasnya pemerintah dari Sri Sultan Hamengkubuwono yang ke-9 dulu. Maknanya sebagai seorang penjaga kunci, Ya, dia harus tinggal. ya namanya tanggung jawab, ya tetap tanggung jawab. Apapun yang terjadi tetap tanggung jawab. Jenazah Mbah Marijan ditemui dalam posisi bersujud di kawasan dapur kediamannya. Biarpun sudah tiada, namun legasinya masih dikenal. Selepas ini,
bakti di panti asuhan. Saudara, pepatah ada menyebut, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Biarpun berbeza kewarganegaraan, namun ia bukan penghalang kepada usaha murni dalam menjayakan bantuan kemanusiaan seperti ini. Dalam masa agak singkat, pelbagai barang keperluan seperti makanan, penjagaan diri dan kesihatan berjaya dikumpul, berbekalkan semangat serumpun. Para penghuni di sini turut cemerlang bukan sahaja dalam akademik, malah dalam bidang sukan juga. Panti Asuhan Keling Darul Ihsan, satu lagi projek kemanusiaan hasil permuafakatan di antara dua negara. Terletak di Dusun Ringinsari, Desa Bokoharjo, Sleman, kira-kira 1 jam perjalanan dari kota Jogja. Ia menempatkan lebih 200 penghuni yang kehilangan ibu bapa akibat tragedi Merapi. Pembinaan bangunan baru hasil sumbangan para sukarelawan gabungan dua negara ini bagi menggantikan bangunan lama yang musnah akibat gempa bumi pada 2006. Ustaz Triyono Tarjo Widodo, anak muda berusia 29 tahun, antara bekas penghuni yang kini kembali menabur budi, membimbing generasi baru mencipta kehidupan yang lebih baik masa harapan. Graduan Sarjana Pendidikan Teknik dari Universitas Negeri Yogyakarta ini dihantar ke sini ketika berusia 17 tahun. Saya teringat dengan waktu saya dulu waktu masih kecil. Yang intinya sudah nggak punya bapak, tinggal ibu. Setelah itu ditinggal pergi kedua mereka, saya dititipkan oleh nenek saya. Dan disitulah saya berjuang untuk mendapatkan sebuah kehidupan, baik kehidupan secara materi maupun kasih sayang. Setelah ada beberapa info, saya dapat ditampung, diasuh, dan diberikan beberapa pelajaran, beberapa pekerjaan, beberapa informasi untuk masa depan di Panti Asuhan Muhammadiyah Prambanan yang tercinta ini. Assalamualaikum. Ustaz Triyono percaya sekiranya bekas penghuni rumah panti asuhan ini dapat kembali menjejak kaki ke sini, ia secara tidak langsung dapat memberi motivasi serta dorongan yang diperlukan. Ia juga diharap dapat menjadi inspirasi dan membuktikan bahawa anak-anak yatim juga mampu melangkah kejayaan. Saya tersentuh kembali ingin mengabdikan dan ingin membimbing adik-adik saya agar dengan keterbatasan yang mereka punya, dengan keterpepetan yang kita punya, kita masih punya harapan masa depan yang lebih ceria. Maka saya ingin membuktikan pada adik-adik saya bahwa dengan keterbelakangan, dengan adanya sesuatu kita tidak punya, bahwa kita masih bisa sukses seperti orang-orang yang ada di luaran sana. Terima kasih kerana masih lagi bersama Nona. Siaran 6 November. Sambutan perayaan Aidiladha kali ini, biarpun hanya sederhana, namun amalan gotong royong serta semangat muafakat menjadi identiti penghuni di sini. Penglibatan dalam bidang sukarelawan bagi anak kelahiran Kabumin Kambung, Solik Hatun 33 tahun, bermula apabila membantu suami, Rivai Jatmika 40, menyelia pembinaan semula rumah kebajikan atau panti asuhan ini. Sebanyak RM2 juta atau lebih kurang RM2,000 diperuntukkan.
mereka semua bergantian dan kita semua kompak untuk saling membantu dari mungkin waktu, tenaga, pikiran, perhatian maupun dana, dari segi dana. Karena kami pikir mereka anak-anak, kita pun punya anak-anak, ataupun punya adik-adik juga sama, kita pun harus berbagi dengan mereka yang kurang beruntung, dan alhamdulillah kami semua sepakat bahwa ini adalah tempat yang tepat untuk kita berbagi gitu. Dan alhamdulillah teman-teman semua banyak mendapatkan hikmah dari acara-acara sukarelawan ini, dan semakin membuat Keling semakin unity. Rasa kekeluargaan di antara teman-teman Keling semakin kuat dengan adanya program-program seperti ini. Hidangan nasi padang dan buah limau sebagai pencuci mulut ternyata membuka selera setiap penghuni di sini. Hati kami lebih tersentuh dengan mereka. Mereka tak ada orang tua, mereka tak ada dana, bahkan untuk makan besok pagi pun mereka tak ada. Rasa untuk kita berbagi itu terasa bahwa kita membagi kebahagiaan dengan mereka, itu adalah sebuah hal yang sangat membahagiakan bagi kami. Dan rasanya mereka adalah anak-anak kita juga, karena mereka tak ada orang tua, tak ada ibu, tak ada bapak, dan tak ada tempat untuk berkeluh kesah. Dan juga mereka cukup kuat di sini, dan itu yang membuat kita sangat terharu dengan kerasnya kehidupan di saat mereka masih kecil, tapi mereka bisa dengan tegar lalui ini. Dan itu yang membuat kami terus untuk kita bantu perjuangkan bagaimana mereka mendapatkan yang lebih baik lagi. Bagi mengimarahkan sambutan Aidiladha, pelbagai sumbangan turut diserahkan. Biarpun tidak seberapa, namun ia diharap dapat membangkitkan sinar keceriaan dalam menjalani ibadah kurban. Angkat, dibantu. Setiap jiwa pasti tersentuh tak kala berkongsi pengalaman bersama penghuni di sini yang cekal biarpun diuji dengan pelbagai cabaran. Terima kasih kerana masih setia bersama Nona. Kesempatan yang diberi sepanjang ziarah kami di sini secara tidak langsung memanjatkan rasa syukur atas segala nikmat yang diberi. Semoga segala paparan yang disediakan menjadi inspirasi serta panduan buat kita semua. Nantikan sambutan Aidiladha bersama sukarelawan. Assalamualaikum. Hai Farah. Hai Di. Okey, kenalkan. Ini Datuk Sri Kadir. Datuk. Kata balik dia jom ya? Ya. Dengan Farah hari itu. Okey, yang ini Datin Sri Juria. Ibu Sri. This is our staff, Hafizah. Selamat Sabar. datang. Terima kasih. Sabar. Sabar. Yes. Tu Datin. Selepas bersama sukarelawan Farahana Sulaiman, Nona berkesempatan meraihkan suasana Aidiladha di samping melebarkan aktiviti kebajikan di antara dua negara. Diharapkan Aidiladha ini memberi pengertian di sebalik pengorbanan. Kami berkesempatan berkongsi kemeriahan Aidiladha bersama pasangan usahawan tempatan Datuk Sri Kadir dan Datin Sri Juria dalam suasana sederhana tetapi penuh kemeriahan. Terima kasih kepada Datuk Sri Haji Abdul Kadir dan Datin Sri Hajah Juria kerana sudi meraihkan Aidiladha Nona di kediaman indah mereka di Taman Bukit Istana, Kuantan. Selepas 30 tahun menceburi Keling, beliau antara tokoh yang menjadi inspirasi bagi mereka yang menceburi industri jualan langsung.
Pasangan yang turut menjadi idola bagi sukarelawan Farahana Sulaiman ini antara tokoh yang turut bergiat aktif dalam pelbagai bidang kebajikan, dia pun sibuk mengendalikan empayan niaganya. Kalau nak diceritakan rata-rata distributor kita, rata-rata mereka datang daripada keluarga yang susah, yang tidak berkemampuan. Okey, di sini saya memberi contoh Datuk Seri Kadir. Kita dapat melihat perjuangan beliau di dalam bidang ini daripada awal sehinggalah sekarang. Kurang lebih 8 tahun berjuang di dalam bidang ini, bermula sebagai seorang pegawai peringkat rendah di dalam Angkatan Tentera Malaysia. Beliau berusaha untuk menyara keluarga. Pendapatan beliau pada waktu itu tidaklah seberapa sekiranya kalau nak dibandingkan dengan lingkungan keperluan beliau pada waktu itu. Namun beliau terus berusaha tanpa mengenal penat lelah, berjuang, ditolak berkali-kali, dihina, ditindas dan dipijak. Namun diharungi dengan penuh ketabahan dan juga fokus kepada impian beliau, iaitu impian untuk membahagiakan keluarga. Kejayaan kedua-dua pasangan ini bukan hanya mencoret memori indah, tetapi mereka percaya tanpa pengorbanan dan kesetiaan, setiap impian sukar dicapai. Saya dalam dunia multi level kurang lebih 30 tahun. Perjalanan ini memang banyak halangan, dugaan, rintangan. Maklum sajalah multi level ini perniagaan kemanusiaan, mengajak semua orang untuk sama-sama berjaya. Jadi bila katakan multi level memang satu perniagaan yang tak dapat lari daripada dugaan-dugaan tersebut. Jadi atas kerja keras saya, yang saya nak berjaya dalam dunia perniagaan multi level khususnya. Jadi alhamdulillah dari masa ke masa atas kerja keras saya, komitmen saya yang jitu, hari ini saya pun dah mencapai satu tahap yang boleh dibanggakan. Yang mana selama ini impian tinggal impi, hari ini alhamdulillah impian jadi kenyataan. Bila saya ambil keputusan untuk menyertai berniaga bersama dengan suami saya, pada masa itu sebenarnya saya lebih memandangkan tentang masa yang saya tidak ada untuk balancekan kerja, anak dan juga mengikut suami keluar outstation bila dia buat kerja, ya. Jadi itu bila dia kira macam cabarlah. Dia cakap kalaulah boleh tumpukan lebih daripada 10 jam di office bekerja dengan gaji yang tak setimpal, apa kata join abang dan sama-sama kita buat. Alhamdulillah saya terpaksa belajar jugalah, dan dia seorang yang guru yang garang, dan dari berkat kesabaran dia mengajar saya dan saya pun belajar sambil berniaga. Itu yang kira sekarang dia lebih menyeronokkan. 2009 merakam detik paling bersejarah ketika mengerjakan ibadah haji, namun mereka diuji dengan berita yang amat memilukan. Ketika saya menunaikan haji 3 tahun yang lalu pada tahun 2009, yang mana selepas 3 hari kami selamat menunaikan haji di Tanah Suci, kami menerima panggilan daripada rumah saya lah, yang mana salah seorang daripada keluarga saya, itu kakak saya, menghubungi kami. Mendapat tahu anak yang kami sayangi, anak bongsu kami, meninggal dunia. Dia berusia 13 bulan ketika dia menghembuskan nafas terakhir. Waktu kami terima berita itu, kami sedang bersiap sedia untuk menunaikan solat berjamaah, solat subuh di Masjid Nabawi. Tetapi apabila menerima berita itu, kami terpaksa berjamaah di bilik sahaja sebab kudrat dah tidak
berdaya dah untuk berjalan ke Masjid Nabawi. Saya pada masa itu nak kata tak percaya sebab saya macam mendapat alamat. Waktu saya di Mina, saya tidak dapat tidur semalaman, di mana kami dinasihatkan berehat, ya, sebab esok pagi kena pergi melontar sekali lagi. Jadi waktu itu memang saya tidak boleh melelapkan mata, dan saya teringatkan dia, dan saya ada buat recording suara dia di handphone saya, dan saya memainkan recording itu. Kira macam boleh melepaskan rindu. Alhamdulillah atas kuasa Allah yang mana kami pergi menunaikan haji, menghadap sebagai tetamunya. Kami selamat pulang dan dapat berjumpa dengan anak kami, dan sama-sama kami dapat sembahyang jenazah dan dapat sama-sama kebumikan anak kami. Inilah sejarah yang tak dapat kami lupakan atas pengorbanan kami suami isteri. Begitulah istimewanya episod Nona 6 November. Mendekati hati dan menyelami jiwa seorang aktivis dan juga cerita pahit manis yang dilaluinya. Sesungguhnya semangat dan komitmen yang ditunjukkan oleh sukarelawan dan usahawan dalam melebarkan aktiviti kebajikan ialah suatu yang amat. Akhir sekali, terima kasih kepada pihak Keling kerana sudi berkongsi usaha kebajikan mereka bersama Nona. Terima kasih dan setinggi penghargaan sekali lagi. Selamat Hari Raya Aidiladha kepada anda, penonton setia Nona. Jangan lupa nantikan Nona minggu hadapan. Jumpa lagi.